Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh. Oke, okay, tak. Bang, ini tak apa, Bang. Boleh? Ini TikTok ah. Kita pergi. Ini abang yang main dengan Adiba tu kan, Bang? Adiba siapa pula? Adiba mana ni? Bukan Adiba lah. Itu. Tadi dia macam mana? Adiba ni kanibal lah. Ya. Abang, senyum bang. Ya Allah. Okey. Terima kasih. Isem, tengok jap. Isem. Si kamera Android je bang. Kamera Android tak. Okey je. Okey, lagi sekali. Tak isem ke? Tidak ya isem. Macam ni. Banyak bagi kita orang tak tidur malam. Abang dekat TikTok yang waktu tu yang main dengan PUBG dengan akak yang apa tu? Yang Bukanlah. Dengan siapa tadi? Apa dia bang? Dengan siapa tadi? Yang akak yang Adiba dengan siapa yang Adiba tu? Siapa tu? Wei, yang mana? Tak macam mana? Siapa tadi? Bukan Adiba lah. Siapa kau teka? Teka lagi. Saya tahu akak tu dia comel. Dia orang Sarawak. Dia main game. Bukan orang Sarawak? Bukan. Salah. Orang Sabah saya tak tahulah. Tapi dia comel lah. Pipi dia macam bulat-bulat macam tu. Pakai braces. Dia comel. Pakai braces? Tak, pakai braces tu saya. Ya Allah, meriah ke dia gelap. Tapi pipi dia tembam ah. Pipi dia tembam lah. Dua, tiga, berapa? Aju tembam. Risau. Apa dia kata? Aduh. Bang, kenapa abang dah tak lalu FYP saya dah? Dulu banyak lah abang-abang. Sebab saya tak nak buat video. Macam mana? Oh, abang dah tak aktif TikTok sekarang? Tak ada. Ada je sikit-sikit. Tak banyak pun. Oh, okey. Tak nak nanti orang kata, semak lah. Jadi itulah. Sekejap je lah buat. Man. Tapi abang kawan saya, dia kenal TikTok. Saya tak kenal sangat. Tapi tu ayah kita orang. Tak apa, biar je. Ayah bawa balik kerja tu. Kita orang malu. Rumah kita orang macam tu. Lepas tu kawan saya kata dia nampak abang lah macam edit-edit macam tu. Oh, edit-edit ni. Okay. Tapi saya bukannya budak-budak nak edit-edit gambar macam tu. Saya tengok je TikTok lepas tu nampak gambar abang macam ni macam tu. Oh, faham. Tapi bukan saya edit pun. Orang lain edit tu. Oh, tahu. Saya nak edit memang taklah. Saya malas sikit nak edit. Bukan abang macam orang Cina lah abang. Mana ada. Asalkan Cina lah. Woman bu yang apa dia? Cuba abang cakap Cina sikit. Cina. Dah. Cina. Bahasa Cina. Ye, sunset. Nampak tak? Itu ayah kawan saya. Tak apa, saya okey je. Kucing tu. Woi! Woi! Nama dia Bubu. Bubu. Bubu, okey, Bubu. Apa sekarang tak main game dah ke? Tak, main perasaan je. Tak adalah, main game je. Tapi nak main-main kejap. Tak boleh main-main. Tak boleh main-main tak apa lah. Saya pergi main game.
Abang nak slide dah ke? Kalau abang nak slide tak apalah. Eh, saya tak nak slide, saya nak skip. Oh, okey, boleh, boleh, boleh. Tak apa. Boleh, boleh. Okey, okay. Baik doh. Siapa dah sebenarnya kau? Baik doh. Tak apa bang, tak apa. Kita orang tahu nanti mesti abang nak buat kontennya. Macam eh, macam jarang ah. Apa tu konten? Abang buat dekat Facebook. Mana ada? Tak ada, insyaAllah tak ada. Ye, yeah, ke. Okay. Nah. Habis capek. Habis capek. Oi, kau ni pergi. Keluar kelas. Kau nak kemana? Oi, dek.